Afwa. Jangan yang macam tu. Ni, baby nak makan. You three lick. Why? Apa, dek? Cukup yang gigit. Tak gigit lah. Adik je perasaan. Okay, pegang lip. Nyam, nyam. Nyam, nyam, nyam. Sedap ke, dek? Tak gigit lah. Ya, ya, kuji. Kuji. Suka dia. Kajah tunjuk kajah dia punya tu. Bukan. Ah, Nutrilite. Nak lagi. Yang buang. Saya besar dia kan, orang satu hari tu. Betul? Saya yang apa lah? Happy.